Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan bagi aku derekah ha. Alhamdulillah wa nashkurulillah wa salatu wassalam ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Yang saya kasihi pengacara majlis yang berusaha kepimpinan kerajaan negeri Terengganu Darul Iman Yang dikasihi Ahli jawatan kuasa penganjur Yang menganjurkan malam Ambang tahun baru 2024 Yang kita akan tinggalkan 2023 Yang dikasihi Ahli panel Sahabat saya Ustaz Haslin Bollywood Haslin Bahrim Ataupun disebut sebagai Abang Ngah saya Abang Long dan di tengah ialah Profesor Madia Dato' Dr. Haji Ustaz Muhammad Izhar Arif. Panjang gelaran. Meluat aku. Yang lebih dikenali sebagai Abang Cik. Saya Abang Long lah. Abang Long sekarang dah berusia 55 tahun. Ustaz Aslin 54 tahun Dr. Izhar 44 tahun Muda lagi InsyaAllah lepas ini Dia bakal mufti Kerajaan Wilayah Persekutuan Tuan-tuan amin lah uh, Bila dia uh, Timbalan mufti uh, Mufti saya timbalan mufti <tid> Tak ada harapan lah tuan-tuan Jadi Alhamdulillah malam ni Kita nak bincangkan Satu tajuk Yang tuan-tuan semua tahu Hidup kita ini Kita tak ada moderator malam ni Kami biasalah kalau bertiga Kalau ada moderator Dia tersangkut-sangkut Tak ada moderator Saya pun diberitahu bahawa malam ni Kena pakai baju putih Saya duduk atas kapal terbang Sampai-sampai uh, Dia orang dah slow tu Sampai-sampai dekat uh, Terengganu baru dapat mesej Mesti baju putih saya, isteri saya apa yang masuk dalam beg Itulah baju saya Jadi saya pakai baju hitam hari ini Okey tak? Okey tak okey punya suka aku lah ha? Bukan hitam, biru ha? Biru Biru, biru ke? Lima perlima rabun warna <laughs> Yang berhormat tarik balik yang berhormat Ya, tarik balik Ini round aku Belum aku kata lagi kau perut buncit <laughs> Tuan-tuan yang dikasih rahmat ya Allah Hidup kita ini sebagai individu kita kena ikut syariat. Saya akan ulas dalam individu. Allah jadikan وَمَا خَلَقْتُ jinna wal insa illa Tidak kami jadikan jin dan manusia ini untuk mengabdi diri kepada Allah. Jadi bila sebut syariat sebagai individu, apa yang patut kita ikut? Ada di kalangan kita umur 50 sembahyang pun tak cukup lagi. Macam mana yang kata ikut syariat? Semahyang pun tak cukup Saya pernah jumpa ada seorang hamba Allah Dia sale dia Dia kata kalau aku dapat sale tahun ini Dia bisnes Satu juta aku nak pergi umrah Dia pergi umrah dengan saya Tiba-tiba terpergi umrah Rupa-rupanya tuan-tuan dikasih rahmat Allah Semahyang pun tak cukup Pergi umrah dengan saya tak tahu apa Badan dia besar Saya suruh dia jadi kepala Bulldozer Ketika tawaf tu, habis-habis tawaf saya tengok dia pakai kain ihram, dekat punggung dia ada corak um, bunga bunga raya. Ada corak bunga raya. Habis-habis saya tanya dia, "Abang, kenapa kain ihram ada corak bunga raya?" Dia kata, "Isteri saya jahit supaya kain ihram ni tak hilang." Saya kata, "Abang, kita dalam ihram mana boleh pakai benda yang berjahit?" Kita tak boleh kau Ustaz Sampai tak tahu apa Alhamdulillah balik umrah Baru kita tahu sejarah dia Dia mula bersemahyang ketika nak pergi umrah saja Alhamdulillah Tuhan buka hidayah Tuan-tuan Untuk hidup bersyariat Cuba tengok Kita ni semahyang cukup tak cukup Kalau cukup Alhamdulillah Tapi bukan saja cukup Kita upgrade kan Semayang cukup dah. Saya, saya tengok khusyuk tak khusyuk. Banyak di kalangan kita semayang okey. Tapi khusyuk tak jaga. Tapi yang paling hebatnya orang Melayu kita nampak semayang macam khusyuk. Tapi tak khusyuk-khusyuk. Sebab apa kalau tuan-tuan pergi Mekah kan. Kebanyakan orang Melayu kita nampak memang semayang ni daripada takbir tu hebat dah. Kalau orang Arab tuan-tuan tengok. Mereka angkat takbir simple lah. Ya. Allah kebar. Tapi orang Melayu Pergilah. Kalau Mekah tu kita tahulah. Allah. Ah, ah, tu orang terengganu lah tu. Sebab apa nak bagi masuk tu khasat ta'rut ta'yin tu kan? Nak bagi masuk tu nampak macam khusyuk. Tapi sebenarnya tuan-tuan bukan khusyuk. Dia tak dapat nak niat tu. Kita kena faham konsep. Bila kata khusyuk ni, niat ialah benda yang terlintas dalam hati. Tapi banyak kita bukan niat ingat. Allahu Akbar saja aku semayang maghrib tiga rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Nak bagi masuk tu. Kan? Itu bukan niat. Itu ingat. tu yang jadi Allah. Aa! Akbar. Orang Arab tak benar. Sekali dah. Ya. Allahu Akbar. Mereka cukup jaga tuan-tuan benda khusyuk ni. Sebab tu kita semayang. Okey Alhamdulillah. Tuan-tuan. Ikut syariat. Qad aflahal mu'minun. Alladhinahum fi salatim khasya'un. Cari khusyuk tu. Tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, tak payahlah lepas ini angkat banyak kali. Sebab saya penuh tuan-tuan pergi satu kawasan di Kedah, di kawasan Pendang. Dia bercakap dengan saya, Assalamualaikum Ustaz, lama tak jumpa. Okey. Tiba-tiba, Imam dah semayang. Dia bagi tahu saya, dia pakai serban dengan redak, redak semua cukup. Ustaz, jom kita masbuk. Menunjukkan orang ni ada ilmu. Bila sebut masbuk, muafiq. Maksud dia, dia mengaji. Saya duduk sebelah saya, belah dia. Dia smart, dia bercakap okey. Tiba-tiba imam baca waladallin amin. Dia pun Allah. Ah, duduk sebelah. Saya kata ganggu dah mamat ni. Tiba-tiba imam waladallin amin, dia pun amin. Tiba-tiba dia baca Bip, bismillah, bip, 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 Saya ada bismillah dengan aku-aku. Jam tuan-tuan. Jam tuan-tuan. Yang paling teruk wala dal. Wala dali dia wala tototok. Wala tototok. Saya dah wala dal dengan saya saya. Wala tototok, wala tototok. Macam nak tumbuk tuan-tuan. Dia yang apa macam ni? Eh? Sedangkan di hadapan Allah, apa salahnya kita sebut yang elok? Kan orang Melayu ni nak kata khusyuk tak tahu tuan-tuan. Yang paling tak tahan ketika tahiyat ash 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 Allah, tuan-tuan, kita nak khusyuk sembahyang menyebabkan orang sebelah kita tak khusyuk. Sebab tu ikut syariat, simple saja. Allahu Akbar. Kan? Sembahyang, tengok tempat sujud. Kemudian kita memahami apa yang kita baca. Upgrade, tuan-tuan. Sembahyang dah jaga. Khusyuk, upgrade. Yang ni yang kita nak. Mengikut syariat bagi diri kita. Upgradekan salat. Khusyuk atau tidak. Kerana apa? sembahyang yang khusyuk ni lah. Inna anil fahsyah iwal mungkar. Yang cegah mungkar. Sebab tu ada orang sembahyang masih lagi isa okok. Ada orang sembahyang masih lagi minum arak apa dah. Ada orang sembahyang masih lagi buat maksiat. Kerana apa? Khusyuk tak ada. Tapi kalau sembahyang dia khusyuk, Alhamdulillah. Tengok di antaranya apa? Tengok tempat sujud. Allahu Akbar tengok tempat sujud. Ada orang sembahyang. Saya pernah jumpa. Bukan tengok tempat sujud. Tengok merata. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Saya pun tak tahu macam mana dia jaga khusyuk. Sehingga berlaku di tempat saya Kami semayang maghrib Lepas semayang maghrib Dia semayang, semayang Jumaat. Habis semayang Jumaat dia semayang Sunat Dia semayang Jamaah tengah berdoa Habis tengah dia semayang Jadi jamaah pun bangun Dia duduk tahiyat Ashadu <Susur> an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad Duduk tengok mata jadi jamaah habis doa pakat bangun. Ingat dia tak semayang sebab duk tengok merata. Mereka lalu depan dia. Bila lalu dia tak bagi. Dia buat macam ni. Dia tak bagi. Orang ingat hulur, hulur tangan salam. Pakat salam. Tuan-tuan bayang 400 orang. Tuan-tuan. Kita semayang dah okey. Jaga khusyuk ini. Biar sembahyang tu ada kualiti. InsyaAllah kita akan mencegah mungkar apa yang kita akan buat. Itu sebagai individu jaga sembahyang. Jaga khusyuk. Yang kedua apa? Quran. Ada di kalangan kita tuan-tuan umur 55 Quran tak boleh baca lagi. Bagaimana nak ikut syariat? Quran pun tak boleh baca. Sebab tu saya nak bagi tahulah kepada tuan-tuan yang dikasihi rahmat Allah <coughs> yang datang malam ni alhamdulillah semua saya yakin boleh baca Quran. Tapi di luar sana berapa ramai penduduk Terengganu yang masih lagi buta Al-Quran. Bang, kita nak hidupkan negeri ini dengan keadaan negeri orang yang mendirikan salat dan orang yang boleh membaca Quran. Sebab apa? Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Karena Quran ini akan bagi syafaat pada orang yang membacanya. Tonton bayang kita masuk alam barzah, tiba-tiba malaikat muka nanti datang bertanya, siapa peguam bela kita? Quran, man rabbuka? Quran akan jawab, Jangan tanya dia. Masa hidup dia pernah salat. Siapa peguam bela kita? Quran. Kalaulah ada di kalangan kita Quran tak boleh baca. Mari tuan-tuan hidup bersyariat. Mari kita kembali untuk membaca Quran. Saya umur 55. Bagi saya setiap pagi wajib. Saya kena membaca satu muka Al-Quran. 55 dah. Kalau mati dulu. <coughs> yang tua. Saya mati dululah. Dr. Izhar mungkin lambat sikit. Dia 44. Tapi selalunya yang 44 itulah mati dulu. Kerana apa? Sebab banyak tugas. Kan? Profesor macam-macam ada. Kan? Betul tak? Tension kan? Banyak kerja kan? Tapi jangan mati lagi dah. <coughs> kita harap bagi panjang umur. Untuk kita boleh lagi menjadi manfaat kepada manusia. Sebab tu tuan-tuan dikasih rahmat Allah. Quran. Tolong. Kerajaan Terengganu. Kita nak hidupkan tuan-tuan. Individu yang boleh membaca Quran. Bukan saja boleh membaca Quran. Alhamdulillah Terengganu sekarang ni saya tengok banyak pusat-pusat tafiz. Mahat tafiz yang menghafal Quran. Mana ada dalam kitab-kitab yang lain orang menghafal. Tapi Quran tuan-tuan dihafal. Kerana apa? Allah menjaga akan Quran ni. Sebab tu boleh tuan-tuan. Kita dah boleh baca Quran. Perelokkan Quran. Bukan saja perelok nak ikut syariat. Faham Quran. Dua minit. Sebab saya tak boleh banyak. Dia bagi saya 20 minit aja. Seorang 20 minit. Lepas tu aku dah tak ada dah. Ada ah, bagi 20 minit. Wajak tu tuan-tuan. Bagilah lama sikit. Bukan senang nak datang. Dahlah tempat lain aku tak boleh ceramah dah. Terengganu saja pun. Bagi 20 minit. Cak ayam tu tuan-tuan. Lepas dia bagi panjang-panjang sikit. Tentanglah tuan-tuan. Peminat Ustaz Azhar Idrus. Ustaz Abdul Akhiri pun apa apa kurangnya. Betul tak? Ha. Ah, sebab apa? Saya ada keistimewaan saya. Ustaz Azizro dia boleh menjawab soalan. Saya. Woi! Ha nampak tu. Sebab jerekah ni lah aku jadi popular. Tinggalkan saya jerekah di satu uh, masjid dekat Pantai Remeh. Ada makcik tu duduk di depan macam ni lah. Rupanya dia latah. Saya. Woi! Dia bangun. Ustaz. Babi, babi, babi. Allah. Aku kena babi tu. Oi. Jam tu. Woy. Saya tak boleh dah. Lepas tu. Lepas tu tengok-tengok semua pakat lena. Saya jerekah sekali lagi. Hmm, makcik tu bangun. Ustaz bodoh. Saya balik terus lah ya, tuan-tuan. Kitimewan. Alhamdulillah dua minit yang uh, dua, puluh, dua minit yang ada. Quran ni tuan-tuan hebat tak hebat. Baca dan fahami. Sebab apa? Dengan Quran ada orang dapat hidayah. Saya pernah tuan-tuan mengajar. Saya akan ceritakan Quran dengan sain. Tiba-tiba Allah buka pintu hidayah. Ada seorang Chinese masuk Islam. Bila masuk Islam, Alhamdulillah dia duduk di rumah mak dan ayahnya dalam keadaan dia Islam. Dia beli makanan, dia masak, dia makan. Mak ayah dia tak bercakap dengan dia selama hampir tiga tahun. Tahun keempat, ayah dia kena strok, masuk ICU. Bila masuk ICU, dia tunggu tuan-tuan di saat ayah dia nak mati. Ni saya nak cerita ni. Apabila ayah dia dalam keadaan nazak pejam mata, tiba-tiba ayah dia buka mata. Dia bisik kat telinga ayah dia. Ayah, la ilaha illallah. Ayah dia pejam, ayah dia senyap. Ayah dia buka kali kedua, la ilaha illallah. Dia senyap lagi. Bila kali ketiga buka mata, dia sebut dengan nada sayu, ayah, la ilaha illallah. Ingat ada Al-Quran sebut, kala ketahuilah iza balaghati tarahi. Ketika nyawa sampai helkom Waqilaman Katakan kepada orang yang nak mati itu Rak Siapa boleh tolong kamu Wadanna annahul firak Siapa tak boleh tolong Ketika siapa tak boleh tolong dia eh, bisik kat tengah ayah dia. Ayah, la ilaha illallah. Tiba-tiba ayah dia pejam mata. Ayah dia hangguk tiga kali. Hangguk kali ketiga mati. Ni, Chinese yang masuk Islam ni, cikgu. Dia telefon saya, ustaz. Ayah saya ustaz, saya yakin dia mati seorang Islam. Saya kata, macam mana? Dia hangguk. Saya kata, hangguk bukan bukti. Masuk Islam, kena isi borang. Kena hantar, kena daftar. Hangguk tak boleh. Itu nak buat macam mana? kena dikebumi sebagai seorang yang bukan Islam. Akhirnya tuan-tuan, ketika nak dikebumi, saya pergi tuan-tuan ziarah <coughs> dia orang mekap elok-elok masuk dalam kandar Saya pergi tengok-tengok, ya Allah, muka berseri aja pak cik ni. Kemudian ketika nak diusung, anak-anak ni kena lalu di bawah nak buang sial. Dia tanya saya, "Ustaz, nak lalu tak lalu?" Saya kata, "Lalulah." Lepas tu kena pakai tu hitam putih. Dia kata, "Pakai aja. Lalu-lalu semua ni" adik-beradik dia maki dah. Apa ni masuk Melayu. Faham? Tak hormat orang tua. Maki macam-macam. Dia datang jumpa saya. Ustaz. Ni adik-beradik saya maki saya. Saya kata buat tak tahu sudah. Buat tak tahu. Memanglah tak tahu ustaz tak faham. Saya faham. Dia kata. Betul lah saya tak faham. Cakap Chinese. Cakap Cina. Dia kata buat tak tahu. Akhirnya ke bumi. Mak dia balik. Lepas ke bumi. Mak dia tidur. Mak dia mimpi. Mimpi apa? Jumpa ayah dia duduk di taman yang cantik. Ada satu taman yang tak cantik sangat, tak ada dalam dunia. Ayah dia sebut satu kalimah, dia pun tak faham. Dia pun gerak. cikgu ni anak dia. What you have done to your father? Buat apa? Ayah kamu duduk di satu tempat cantik dia sebut satu kalimah, aku tak faham. Kalimah apa? Dia pun bagi tahu, sebenarnya sebelum ayah mati, ayah saya ajar kalimah la ilaha illallah. Ha, kalimah ni, kalimah ni. Kalimah apa? Inilah kalimah yang mengislamkan orang bukan Islam. Akhirnya mak dia masuk Islam malam tu. Mak dia ajak anak-anak adik-adik dia. Semua masuk Islam. Empat tahun saya jumpa dia. Cikgu. Cikgu empat tahun dah masuk Islam. Berapa orang lagi cikgu tarik masuk Islam? Tak ramai ustaz. Empat tahun saya masuk Islam. Saya telah mengislamkan 34 orang. Kita duduk terengganu 40 tahun Islam. 50 tahun. Quran ada tak boleh baca lagi. Ada anak kita semayang belum lagi. Macam mana tuan-tuan nak kembali kepada syariat. Dua ini cukup untuk saya. Kita serahkan kepada ahli panel kita seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya hormati sahabat-sahabat panel Ustaz Abdul Khairi, Ustaz Haslin. Tuan-tuan, puan-puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, kita sangat bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana pada malam ini adalah malam terakhir kita berada dalam tahun 2023. Tuan-tuan puan-puan, bayangkan esok kita akan masuk kepada tahun yang baru. Tahun baru ini bukan nak menunjukkan kebanggaan. Tetapi ia suatu amanah yang Allah bagi kepada kita. Apa yang kita nak bawa? Tadi Ustaz Abdullah Khairi dah jelaskan dalam hidup bersyariat, perkara pertama yang kita kena ubah adalah diri kita. Ubah diri kita ni mana? Ubah dengan jaga semayang. Macam mana nak tahu jaga semayang tak semayang? Lima waktu kita berada. Solat berjemaah. Tak mampu solat berjemaah. Kita solat bersoarangan. Tapi digalakkan solat berjemaah. Alhamdulillah di Teringganu, di seluruh negara Lebih 6,000 masjid Tak masuk lagi Surau yang diangkat jadi mas, uh, Jumaat Tuan-tuan perempuan, lebih 18 ribu. Tuan-tuan bayangkan, berapa banyak masjid dan surau itu, adakah kita berada di tempat itu? Di sinilah tuan-tuan perempuan, yang disebutkan Ustaz Abdul Khairi, perlu jaga semayang kita. Yang kedua, apa yang perlu kita jaga? Iaitu Al-Quran. Sebab Al-Quran tak pernah menipu tuan-tuan. Itu yang Allah kata, Alif Lam Mim Dalikal Kitabula Raibafi Hudalil Mutaqin. Ini ayat paling mudah tuan-tuan. Tuan-tuan, percayalah Quran tak pernah tipu kita. Malam ni, tuan-tuan, saya nak sebut, kami dah bagi-bagikan. Ustaz Abdullah Khairi, dia akan bercakap tentang bagaimana nak ubah diri. Apabila kita hidup bersyariat. Saya akan cakap dari sudut bagaimana nak ubah diri dan keluarga. Ustaz Haslin akan cakap bagaimana nak ubah diri kita dengan masyarakat. Tuan-tuan, Nabi SAW sebut khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kamu adalah orang yang terbaik dengan keluarga dia dan aku adalah yang terbaik dengan keluarga aku tuan-tuan kadang-kadang bila kita baca dalam sejarah syama'ir rasul kita baca sirah nabi kita tengok bagaimana nabi itu dengan keluarga kita boleh menitis air mata tuan-tuan nabi contoh suami yang terbaik Bayangkan tuan-tuan, macam -tuan, mana kita dengan isteri kita. Hari ini kes perceraian kadang-kadang tak masuk akal tuan-tuan. Masuk dalam parlimen beberapa tahun yang lalu. Bila tanya, sampaikan terpaksa dijelaskan antara kes perceraian benda yang remeh-temeh. Bila hakim tanya, Ketua Hakim hari ini yang dulu yang sekarang ni jadi menteri, Menteri Agama uh, Datuk Setia Dr. Muhammad Naim Mukhtar. Dulu dia Ketua Hakim. Tuan-tuan bayangkan bila dia duduk dalam mahkamah mahkamah syariah ni Dengar suami bagi sebab nak ceraikan isi tak masuk akal tuan -tuan. Ada antaranya dia kata apa Bila hakim tanya Berapa mu nak cerai bini mu ha, Dalam masa tinggal nu lah. Tapi bukan orang tinggal nu. Ni orang pinik Tuan-tuan bayangkan Dia kata berapa mu cerai Oh dia kata tak boleh Punggung berkerutuk hmm? Punggung berkerutuk oh. Makna bini dia tu dia kata bunggung berkerutuk dalam mahkamah. Bang, sampaikan kawan saya sebab anak murid saya ramai jadi hakim. Bayangkan dia kata apa? Saya punya gerang ustaz. Siapa saya kata kalau ikut tak ada. Kalau lah tak ikut etika, aku suruh dia buka buka seluar nak tengok bunggung dia macam mana pula. Bayangkan boleh bab itu pun dia boleh cakap. Sebab punggung berkerutuk. Ada sebab. Dia kata suara bini tak pandai masuk. Memanglah tak pandai masuk. Zaman sekarang grab. Hmm. Masak telur tu, happy anak-anak saya ada anak perempuan, boh, anak perempuan. Ustaz Haslin, eh, Ustaz Allah, anak perempuan, seorang anak lelaki. Ustaz Haslin, campur, lelaki ramah, perempuan-perempuan. Perempuan dua, tengok tuan-tuan. Ini sambil-sambil ceramah, tujuh orang. Dia kata kalau tak sebab ceramah, tujuh ratus tuan-tuan. Ha, <laughs> oh, ni memang tak boleh pakai, bah. Sembang deras. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, saya ada anak, anak perempuan. Bayangkan kita orang ada grup anak-anak. Saya kena faham anak saya. Bayangkan dia goreng telur. Goreng telur dada. Dia ambil gambar. Alhamdulillah kakak dah berjaya. Hmm. Terkejut aku. Teruk betul anak kau. Ha? Nak buat macam mana? Bapa banyak duit. <laughs> dia puncanya PKP. PKP. Tuan-tuan, tuan-tuan tak rasa apa yang orang rasa. Saya semenjak PKP tu, saya tak beli, tak suruh dah orang rumah saya masak, tak suruh isteri, anak-anak saya masak. Sebab apa? Saya kata beli pakai grab. Ramai mana orang kat luar sana susah, kita tolong. Bila tolong, macam ni pula jadinya. Tapi tuan-tuan, bila dia belajar, dapat belajar buat, buat apa? Buat buat telur tu, kita orang sebagai mak apak, kena bagi sokongan. Padahal mak dia pandai masak. Tuan-tuan, nak bagi tahu kita kena saling tolong-menolong. Suami kepada isteri, isteri kepada anak-anak, Begitulah Nabi SAW. Bila Nabi balik rumah, tuan-tuan bayangkan. Dalam keadaan lapar, tanya isteri Aisyah radhiyallahu anha, Ya Aisyah tu, apa yang ada? Nah, Aisyah bawa keluar rahif. Dia bawa keluar roti keras. Dan ada khal. Khal tak ada dekat dalam. Dalam riwayat, dia Nabi bangun pergi ambil khal. Khal ni cuka. Nabi cicah cuka pula. Allahumma salam Muhammad. Nak bagi tahu betapa akhlaknya Nabi, dia tak menyusahkan isteri. Kita hari ni isteri tak pandai masak, kita nak cerai dia. Agak-agak lah. Kau cakap je lah kau nak kahwin seorang lagi. Tapi masalah nak cakap takut. Yang ini, bini tak mari pun takut. Kalau orang Arab panggil, Ya khafu na'azwajahum bil ghaib. Hmm. Takut bini dalam keadaan ghaib. Bini tak ada, takut bos. Handphone penuh gambar isteri dia. Yang ini tak usah cakap lah tuan-tuan. Badan je nampak ganas. Tetapi sangat takut bos. Uh, saya pernah sekali dekat Pahang tuan-tuan. Yang, yang berhormat Bangi tolong tarik balik. Yang berhormat, ini kami, masa saya Muhammad. Nih, kami tahu yang semua. Yang berhormat, eh. ini masa saya Muhammad. Duduk. Tuan-tuan, <laughs> tuan-tuan bayangkan dekat dekat Pahang. Masa tu ada program kami forum tiga orang di Kuantan. Tuan-tuan bayangkan saya sampai, tengok dia sampai dengan Kak Hawa. Kak Hawa, kita panggil Kak Hawa. Masa tu saya kali pertama jumpa dia dekat Kuantan. Bila sampai-sampai tu saya kata tengok muka dia, tengok isteri dia. Isteri dia tengah makan. Dia pun Ha, chef, Masya Allah. Ni, ni orang rumah ni. Ha, dia kata, ni orang rumah Saya tengok, eh, hari tu yang mana? Dia punya gelabah tu, tuan-tuan, ku. Teruk, tuan-tuan. Tu, tu. Muka dia sangat teruk. Ni, yang bermak speaker ini ya. sudah masuk hari ni video. Tak, tak. Ya, ya. ya. Kita tengok, siapa yang balik pukul 3, basuh ha. kereta lagi pagi, Bini tak bagi masuk tuan-tuan Tidur dalam kereta Semua dalam genggangan Mako Ya Muhammad Ini flow saya Saudara terhabis Yang Ya Muhammad cukup Tuan-tuan Sungguh kadang-kadang Kita tak nampak benda ni Nabi tunjuk contoh dah Boy. Habis rahsia aku Tapi tuan-tuan Sungguh Kita Sebelum kita nak buat sesuatu Bila Nabi sebut Khairukum khairukum li ahli Sebelum kau nak buat sesuatu pada isteri, fikirkanlah. Kami bukan tak mampu. Saya, Ustaz Abdullah Khairi mampu tuan-tuan. Saya mampu. Cukuplah dengan gaji pensyarah saya tu, cukuplah untuk kahwin seorang lagi. Boleh tak ada masalah. Tiga pun boleh. I can. Empat. Gelak kuat. Dak, dak. Begini. Dia orang ya. tak dia orang tak percaya. <laughs> saya saya mohon penganjur tolong keluarkan dua orang <laughs> Apa ni? Terus okay, terus terus. Teruk ni. <laughs> mana mana pengerusi tak ada. <laughs> Tonton <Tuan -tuan. laughs> Boleh ni, mampu lebih mampu Tuan-tuan, mampu. Tapi kenapa tak? Ustaz Haslin masa dia sakit kena kena sleep disc kami <laughs> tuan -tuan. ziarah. Kami antara yang selalu ziarah. Orang tuan -tuan. lain tak ziarah dia tak ada kawan Tuan-tuan. Alamak. -tuan. <laughs> <laughs> Dia lepas ni dia mati kita. <laughs> dia simpan dia. Simpan. Tuan, tuan, bayangkan siapa yang basuh tahi dia. Hmm. Tuan -tuan. Siapa basuh tahi dia? Kami datang tobat. Takkan basuh tahi dia, busuk tuan-tuan. <laughs> siapa yang basuh? Kak Hawa. Kak Hawa. Masa tu saya kata kak, bang, bang. Siapa buat urusan semua? Ya Allah, Kak Hawa. Kak Hawa buat semua. itu. Eh, saya, anak tak boleh bangun, saya sakit, saya. Macam tu, tangan azab tuan-tuan masa tu. Saya kata eh, lepas tu kan viral yang dia, dia mati kan. Uh. Oh empat kali mati baru ni Syamsul Debat mati. No. ha kami tak percaya dah. Dia empat kali. Kali keempat tu saya punya gelabah WhatsApp WhatsApp. Telefon, bang, kat mana? Ni tengah jawab muka nangki. <laughs> baru ni Syamsul Debat Tengok-tengok tak -tengok mati. Aku whatsapp dia. Ha, macam mana jawab soalan muka nangkir? Dia kata payah, Syek. <laughs> <laughs> parah betul dia orang ni. Orang mematikan orang zaman sekarang. Allahuakbar. Tuan-tuan bayangkan masa tu dia kata apa? Janganlah Syekh, baru anak tahu betapa pentingnya isteri. Allahuakbar. Isteri. Saya. Tuan-tuan, <laughs> saya kahwin dengan orang rumah saya. Masa tu tak ada apa-apa. Saya duduk Syria. Dia tak iktiraf. Saya balik pergi mesir. Dia sanggup tinggal posting dia dekat apa posting ayah uh, posting cikgu dia dekat dekat Ipoh, ikut saya pergi mesih Kali dengan uh, YB kita Hishamuddin Hishamuddin mm, mm, mm. YB Hishamuddin Kak mesti tahun akhir temu YB masa tu tengah sambung tahun akhir ke wallahualam saya dah tak ingat tapi yang pastinya tuan-tuan dia ada dengan kita ketika susah itu sebab nabi kata tengoklah keluarga kita bila kamu ada harga kepada isteri kamu kamu ada harga kepada suami kamu percayalah anak-anak kita akan hormat kita itu sebab Nabi SAW, dia sangat rapat dengan anak-anak. Sebab itu Nabi, dia tengok. Dia rapat dengan siapa? Dia rapat dengan anak-anak dia kerana anak-anak tengok macam apa rapatnya Nabi dengan para isteri dia. Tuan-tuan, hari ini saya sebab. Saya dalam kapal terbang tadi, saya sedih jugalah. Anak saya, tuan-tuan. Dia SPM tahun ni. Tuan-tuan doalah dia dipermudahkan urusan. Amin untuk dapat SPM terbaik dan juga semua yang ada yang tengah ambil SPM dan anak-anak yang ambil SPM semua dapat cemerlang insya-Allah. Sebab SPM tahun ni dia SPM hasil daripada PKP. Mm -hmm. Mereka tahun tingkatan 4 eh, tingkatan 2 tak belajar sangat, tingkatan 3 tak belajar sangat, 4 tingkatan 4 baru nak start. Tuan-tuan, dia tiba-tiba dia cakap ustaz tamat akan datang di Shah Alam. Baru ni kat Terengganu, Sebelum ni di Kelantan. Saya tak dapat ikut sebab saya berada di luar negara. Bawa balik, kebetulan saya datang sini, Syekh Somad kat sana. Saya pun whatsapp kat Syekh Somad kata, saya tak dapat hadir, tak dapat jumpa sebab saya ada kat Teringganu. Dia kata, ya akhi Dia, dia dengan saya bahasa Arab. Kami dalam whatsapp. Dia kebetulan anak saya pergi. Saya cakap pada anak saya, tak apalah nanti Papa uruskan kereta, pembantu hantar. Dia kata, Papa tak nak. Adik nak pergi dengan kawan-kawan adik. Kawan-kawan dia budak tingkatan lima, tuan-tuan ada yang geng kaki semayang, ada yang tak tapi geng-geng dia dia rapat okeylah dia pergi dengan dia sanggup naik motor sampai dekat LRT uh, apa uh, apa TR, yang kereta api tu LRT ya? LRT LRT lepas tu pergi ke KL naik ke Shah Alam naik tu sampai tu naik grab pula saya bagi duit dia bertolak lepas Zuhur sampai masjid pukul 5 petang saya ada berhubung dengan pihak uh, pengurusan masjid, saya kata tolonglah anak saya datang ni. Saya tak dapat hadir, tapi saya dah maklum pada Ustaz Somad, saya dah balu juga tolong. Dia orang tu dah dah biasa tuan-tuan. Dia orang kata tak apa ustaz, ustaz dah banyak tolong kami, bantu kami, kami akan mudahkan anak ustaz. Tadi pekan tadi pukul 6, pukul 7. Uh, pihak masjid angkat gambar, dia letakkan semua budak-budak tu di depan dalam satu kawasan-kawasan macam nilah dia duduk. Tuan-tuan, sepek saya tuan-tuan. Kita tidak akan sangat sesebab bila tengok anak kita dia minat pada pendidikan ilmu. Kita akan rasa sedih bila tengok anak kita dia nak hadir majlis-majlis ilmu yang ada ulama. Padahal dekat Putrajaya ada majlis yang mungkin melibatkan artis. Di Kuala Lumpur ada yang melibatkan artis. Tapi dia nak pergi ke majlis Ustaz Somad. Tuan-tuan, kita sebagai bapa kita kata, Ya Allah, aku mudahkan urusan orang. Aku sampaikan ilmu kepada orang. Aku tak ada masa dengan anak-anak. Kau jagalah anakku, Ya Allah. Itu so, sebabnya, tuan-tuan. Banyakkanlah doa untuk anak-anak. Sebab kita tak tahu. Iman tak dapat diwarisi. Itu sebab Nabi SAW selalu minta dengan Allah Azza wa Jalla agar Allah jaga keluarga Nabi Muhammad dan jaga umat Nabi Muhammad. Dan saya doakan tuan-tuan perempuan juga begitu. Dan anak-anak dan tuan-tuan perempuan yang masih ada ibu bapa jagalah mak bapak kita yang banyak mendoakan kita. Semoga Allah merahmati kita dan semoga bila kita menjaga keluarga kita sebaik mungkin. Jaga hubungan kita dengan pasangan, suami atau isteri. Jaga hubungan dengan anak-anak. InsyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala akan jaga kita. Wallahu'alam bisawab. Kita selain 20 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam. Alhamdulillah Wa bihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Makasih uh, Abang Long dan Abang Cik Kesia kepada Datuk-Datuk uh, ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Terengganu Khususnya yang berhormat, yang berhormat Dan semua hadirin hadirat Yang dirahmati Allah sekalian Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah sebuah surah yang berbunyi Ta'ud billah minasyaitanir rajim Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum La ta'alamuna syai'a wa ja'ala lakum wal absara wal afida la'allakum tashkurun dan Allah telah mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu la ta'lamuna ta kamu tak tahu apa-apa keluar-keluar daripada perut ibu kamu tahu menangis saja Lalu Allah letakkan dan Allah jadikan pemandangan, pendengaran dan hati. Moga-moga kamu jadi orang yang berterima kasih ini bersyukur pada Allah. Dalam surah Al-Insan atau surah Tuddar ayat yang ketiga A'udzu billahi minasyaitonir rajim Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura kami dah tunjukkan jalan kepada kamu yang baik macam ni, yang buruk macam ni. As-sabil itu boleh kaitkan dengan syariat tersebut. Kami tunjuk jalan yang baik, jalan jahat kami jelaskan macam mana. Walaqad sarrafna fi hadzal qur'ani min kulli masal wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Dalam surah Al-Kahfi ayat 54. Kami dah tunjukkan dan telah tasrifkan, telah jelaskan dalam Al-Quran untuk manusia tentang contoh-contoh yang boleh diikuti oleh manusia. Tapi jenis manusia kata Allah suka nak berbantah. Suka nak bergaduh. Benda hak betul dia kata bet tak betul, benda tak betul dia kata betul, benda boleh dia kata tak boleh, benda tak boleh dia kata boleh. Jadi Allah jadikan kita La ta'lamu ta syai'an. Keluar kita daripada perut mak kita, kita tak tahu apa benda. Kalau bahasa saya bodoh, dalam bahasa kasarnya bodoh gitulah. Kita tak nangis. Tiba-tiba ayah kita, atuk kita, atau siapa dia pegang kita, masa menangis. Kita kata, Allah. Akbar Allah, Akbar. Lalu kita terdiam seketika Sebab Ayah kita telah meletakkan Atau atuk kita telah meletakkan Atau tokki kita. kita telah mengadhan Terdekat dengan syariah Jalan Kerana rasa satu sunnah Nabi yang kedua, karena ini merupakan jalan sebagaimana telah bersabda Nabi SAW. Tahukah kamu kenapa budak menangis selepas bersalin? Lalu sahabat kata, Allah Rasulul Alam. Allah lah dan Nabi-Nya lah yang lebih mengetahui. Maka Nabi sebut antaranya ialah yang mula-mula menyentuh baby ialah syaitan. Syaitan ini bersifat panas, dicipta daripada api. Maka azanlah. Maka larilah syaitan daripada mengganggu baby tersebut. Siapa yang ajar benda ni? Allah Subhanahu Wa Taala telah meletakkan kefahaman ini kepada kita berdasarkan kerasulan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Patut disebut oleh suratul insan kita baca setiap pagi jemaah selepas surat itu saja dah. Yaitu Inna hadainahu <-tuh> sabil imma syakiran wa imma kafura. Dalam ayat, ayat yang disebut. Wanafsi wa ma sawaha Faalhamah fujurha wa taqwa ha, Qad aflah man wa man. Allah telah mengilhamkan al jiwa kita ini ketakwaan, kejahatan, lalu Allah sebut untung, Qad aflah. Siapa yang menyucikan jiwanya dengan ketakwaan, wa qad khaba man dassaha rugi orang yang mengotori jiwanya dengan kejahatan dan kefajiran. Irtak pada kita tuan-tuan. Syariat ni jalan. Islam is our way of life. Islam merupakan jalan hidup kita. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai Jangan pedulikan mereka di sana. Ia ya, maksudnya kalau kita mengamalkan hanya Islam dalam kehidupan kita, kita tidak kita tidak akan membangun. Kita tidak akan ke mana-mana. Kita mesti mencabur adukkan agama lain dengan kita. Sudah masuk dalam negara kenapa? Sebab mereka ini unconfident. Mandul keyakinan kepada Islam itu sendiri. Dan kan Nabi sebut, Islam itu hebat, yang alu, paling tinggi. Dan tidak ada sesiapa di mana-mana agama lebih tinggi daripada Islam. Dia bagi contoh dia. Ini syariat. Sebab kes tu kes punggung isteri berkerutu. Boleh bercerai. Sebab apa? Sebab uskedilkan terbuat karabah dia. Ab ke jawab naikkan setiap kiu. Pagal hoknya. Kalau punggung pun. Tak tahulah geng-geng punggung ni. <laughs> Daripada punggung pun boleh ambil kira. Kau ni punggung ke ke depan. Nampak tak? Isteri tak pernah masak bergaduh. Boleh tak boleh, kak? Saya mula-mula kahwin dengan isteri ku Standarlah kalau tak berapa pandai masak Lalu aku pun mengajarinya Macam mana buat laksa Boleh baca lagi? Hihok lah nampak ni Tuan-tuan sebab tu, dalam bahasa muda kak, hidup bermasyarakat, rumah tangga contoh dia. Kalau rumah tangga okey, okey. <tuh> betul tak betul? Oh kak. <tuh> <tuh> Kalau ni ada masalah rumah tangga, contoh ni, hujung ni, orang tua ni, dia takkan sampai terengganu tu, Datuk. Datuk, Datuk Iliah. ha tak mana? apa ni? Tak apa? Nampak muka hesem, penakut lelek Allah. Ya Muhammad. <laughs> Jaga tutur kata ya Muhammad. 301 Muhammad. Saya ulang. Dato speaker saya tak saya tak pedulikan. Bila luar saya. Tuan, tuan Tapi kan rumah tangga mereka ni kau takut ke tak takut melantak lah rumah tangga dia betul atau tidak? Betul, betul, Tapi dia sampai sini. Pasal apa? Sebab rumah tangganya bagus, bermasyarakat bagus. Macam contoh, kami tak kata apa-apa walaupun kami tak ada tisu. Tisu di bawah tu je. Panas ni, tisu tak ada. Yang letak kat esko tu, pahal. Bukan dia orang ceramah kami. tuan tuan gurau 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 yang mana. Tuan-tuan, dalaman bagus, luaran bagus, subhanallah. Nak kait, nak relate dengan al qalbu Nabi kata apa dia? Jika di dalamnya baik, luaran pun kan turut baik. Dan jika dalamannya buruk, luarannya buruk. Allah ha wahiyya al qalbu. Betul, Betul tak? Ya. Ni tengok contoh. Orang oh, healing orang orang jadi extension apa once upon a time you know ibnu Mas'ud didatangi sahabat, sahabat dia. dia ya, ya. Syekhana, dua tiga hari ini hidupku gundah gulana makan tak lalu mandi, mandi tak basah, tak basah. Ajarkanlah, Ajarkanlah padaku, padaku bagaimana padaku, nak menghilangkan resahku. Ajarkan padaku, padaku agar padaku, ku tenang padaku, selalu. Apa yang saya buat? Bacalah Quran, tenanglah hatimu. Andai kau baca Quran tetap tak tenang Mohon Tuhan Ubahkan hatimu Dengan hati yang baru Boleh kau tukar boleh hati? hati? Tak boleh Maknanya syariat beritahu If you have any problem More problem Contohlah Baca Quran Selesai tak selesai? Selesai tak selesai? Bukan suruh menyanyi tiara menggamit kenangan zaman persekolahan tak ada faedah pahala pun tak dapat betul atau tidak ha? Ini ni contoh duduk seorang-seorang tiba nyanyi sebab dia mengaji sebab saya nak beritahu jika ada masalah mengajilah baca Quran lah jadi salah sebut tadi ni kalau umur kita pok puang Kok menepoh dah Oh, kok periuk tak dah. Betul ke tu? Tiba-tiba nak baca Quran tak siapa yang. Tak reti. Dia nangis seorang-seorang. Dia nangis nangis, tapi dia kena belajar sebab bila belajar je baca Quran, dia tenang hati dia. Itu saya nak bagi Bukan ngadu kat sains dia. Suami masalah, minta macam kat lah. Dia tak sebut bagus juga kita ni saya bukanlah nak sebab Datuk ni macam banyak membela wanita dia kata tanpa wanita siapalah kita sebagai dan saya pun menerima kenyataan benda macam ni sebab pengorbanan orang yang Nabi Allah subhanahu Quran pun kalau geti berterima kasih akan ku tambahkan nikmat aku kepada kamu bukan nikmat tambah isteri Kebahagiaan, nikmat dan kebahagiaan. Saya 16 tahun datuk-datuk sebagai naib kodi di Kuala Selangor. 16 tahun saya nikah dengan dia. Nikah dengan dia pula. Saya nikahkan pasangan tu. Saya kata apa? Jangan beritahu kat Ustaz Allah baru ni. Saya bagi tempoh dia selama 30 bulan. Dengar adik-adik tuan-tuan. 3 is my experience datuk. 30 bulan dia mula datang kegoyahan dalam rumah tangga. Ibarat kata saya pesan khutbah nikah saya andai kamu diberi sampan dan diberikan dua dayung berdayunglah sebaik baik dayungan jika ada sedikit ombak yang melintasi sampan kamu maka bersabarlah dengan ombak tersebut jangan ombak datang kecil kamu dah rungsing kamu bergaduh dan kamu terjun dalam sungai sampan dan dayung selamat tapi kamu bertemu dengan ambang perpecahan dalam rumah tangga. Sebab itulah hidup kita ni tuan Hidup bersyariat dalam masa muda bermasyarakat ni. Nak sebut malam ni tak lain tak bukan. Yang pertama, belajarlah kita mengenal di antara satu sama lain. Belajarlah. ya, yeah. Yes, appreciate. Maksud, belajar mengenal di antara satu sama lain. Kami ni, walaupun kami boleh melawak bergurau. Pelawak ni pembohong kalau kelata kecep pelawak ni. Tapi Bahasa standarnya melawak. Kami boleh gurau, tapi kami tak ambil hati. Bisteri kami pun, bini-bini kami pun bukan dia tak tengok, dia tengok. Tapi dia bergelak sebab kami boleh. Sebab apa? Sebab kami saling appreciate, menghargai persahabatan dan kami kenal benda tersebut. Apa dia cerita tadi betul sebab saya memang lumpuh. Saya tidak boleh pijak bumi selama 78 hari. No left, no right and no wake up. Yang saya tahu, saya menjerit, electric shock, like that lah. Datuk, orang oh, Datuk, Datuk tahu kan? Tentang masalah sakit, dia tak boleh, dia infection dia very high. CRP dekat 60 lebih tu. Tinggi, asal 3.7, 3.6, like that lah. Tapi bila 60 lebih, bayangkan tuan-tuan, baru ni ada orang sakit, tanya saya, Ustaz, akak ah, sakit, apa, Ustaz boleh bagi nasihat? Saya kata gini lah kak, banyak baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu muzlimin. So isteri saya kata apa Datuk? Dia kata, "Ha. Dulu masa abang sakit dulu, abang menjerit-jerit, abang kata la ilaha illa anta subhanaka inni la ilah. Bila abang senyap dia tak berzikir, mana abang dah tidur lah tu. Sebab apa? Sebab nak kita memang sakit sungguh. Tapi nak cerita ni, ustaz cerita sebab kita tak protect, kita tak objection. Salah Allah juga. Dia datang zairah saya, dia kenal saya. Setiap lepas ceramah, dia pinang. mari ceramah dia Dia ambil duit dia, saya ingat lagi. Saya ingat tujuh, lapan kali, dia akan ambil duit, dia bagi saya separuh. Ni yang tak punya hak. Dia kata, Syekh lah, yang tak main pinai, tak apa. Saya tahu, yang dah putus pekerjaan. Saya bagi ke yang Hari ini, dia jutawan, tuan-tuan. Lepas kan? tu dia sombong sikit. Tuan-tuan. <laughs> kan? Jadi dia tak apalah tu hak ada semua melantak mampus pergi dia lah. Tapi dia ni pasal kami kenal. Appreciate kak. Hargailah pasangan. Hargailah masyarakat kita yang baik. Kita kena mula kenal dulu cara bagi tahu li ta'arufu. Kena kenal. Pak tu bila tengok baru ni sat sama mai join Ustaz Azhar. Kelantan dan Terengganu, oh, masya-Allah. Pasal apa? sebab orang mengenali orang alim ulama sebab tu datuk sebab tadi anak sendiri minat nak jumpa sama Samad ke negeri pasal apa sebab dia kenali nama dua kak ibu ibu sekalian datuk saling faham memahami tafahum saya nak beritahu kita -berita. jangan sombong Buya Hamka kata wahai sahabat-sahabat datuk-datuk esko YB dan sebagainya tuan-tuan sekalian andai engkau tahu kau berasal dari tanah Andai engkau tahu Engkau tinggal di atas tanah Andai engkau tahu Engkau makan hasil dari tanah Andai engkau tahu Kau akan dikembalikan ke dalam tanah Kenapa harus hidupmu Seperti di langit biru Jangan sombong kak. Ha. dalam hidup kita kalau sombong hancur. Tapi Nabi tak kata sombong macam pakai cantik ni mahal tu jam tu. Ni beg Mahal. Tu perupolot apa nama? Ah ha, jamah tuan. Sabat tanya Nabi sebut apa? La yadkhulunal jannata man kana fi qalbihi misqal hablatin minkibrin tidak akan masuk syurga bagi mereka yang ada di dalam hatinya sombong walau sebesar zarah sekalipun bangun saudara sahabat ya rasulullah Adakah, Adakah dengan pakai, pakai pakaian, pakaian yang cantik, yang cantik kasut, kasut yang, yang cantik mahal, apakah, apakah itu juga dikira sombong? Juga dikira sombong. Apa Nabi jawab? Nabi, Jawa. Nabi kata tidak. Itu bukan sombong. Innallaha jamilun yuhibbul jamala. Sesungguhnya Allah Maha cantik sukakan kecantikan yang sombong apa dia? Ghamtun nasi wa batarul haqqi. Rasa diri itu lebih hebat pada orang lain. Yang kedua, orang nasihat benar baik tak nak terima dia tolak dia Inilah sombong. Maka kalau tak ada benda ni insya Allah masyarakat kita masyarakat yang bersyariat. Yang seterusnya pada dia tuan-tuan. Marilah sama-sama kita saling tolong-menolong. Syariat bagi wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya ubang. Orang beriman laki, beriman perempuan saling tolong menolong di antara satu sama lain. Jadi insya-Allah moga-moga uh, wa, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan tolong menolong antara kebaikan dan takwa jangan tolong bantu benda yang maksiat dan kemungkaran. Adik-adik orang muda baru ni call play call play Mari dekat stadium Bukit Jalil Ingat tak? Ingat tak? Ramai 80 ribu dia katakan Tiket berjuta untung Lalu Mufti Neri Kuala Lumpur Profesor Madya, Datuk Dr. Lokman bin Abdullah Anak Tua Jila Lubuk Tapah Kelantan Barang dia buat statement Barang sesiapa yang salat Jamak Kerana niat untuk pergi Tengok Coldplay Play. Maka harus diulang semula salat Kerana tidak sah salat jamak Kerana pergi tempat tu maksiat Dek Oh anak muda Anak-anak muda maki dalam Facebook Maki dalam TikTok Mereka mengatakan Mufti dah nak jadi Tuhan Nak mengesahkan salat orang tu betul tak betul Biadab Kalau ada anak muda macam tu Dan saya yakin Anak muda di Terengganu Dia tidak akan jadi anak muda macam itu dan kita sedang cari. Sahabat-sahabat sedang cari tapi kita takut itu hack account. Scam. Moga-moga. Jadi kita insya Allah tolong menolong. Buat benda baik. Jangan tolong menolong buat benda jahat. Negeri Terengganu di bawah kepimpinan Menteri Besar kita. Datuk Sisam Suri Ahmad. SKSK ni bukan jenis tak mengaji semua alim alim tuan-tuan. Kena ingat pertahankan. Ingat amaran nasihat Allah dalam suratul hajj ayat 41 alladheena immakannnahum fil ardi aqamu s-salata wa ataw zakata wa amaru bil ma'ru wa nahaw 'anil munkari wa lillahi aqibatul umur apa benda ni semua ahli ulama depan saya ni walaupun mereka yang berhormat dan esko boleh terjemah tafsir sendiri apa maksud solatul hajjat buat maksud dia kempen rakyat jelata dan tahniah Sabah berdaki kami moga-moga berterusan bersama kepimpinan melihat ulama insya-Allah ya walaupun orang kata ulama ni hanya pandai pakai lebay dan serban tak apalah tapi biar mereka ada akhlak yang paling utama insya-Allah tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah Subhanahu wa taala cukuplah bagi kami sampai 10.30 jadi tak adalah khulasah tak ada penutup saya akan menutupkan forum ataupun bicara santai pada malam ini dan saya nak ucap terima kasih kepada kerajaan negeri yang sudi menjemput saya Ustaz Abdullah Khairi, Profesor Madia Datuk Dr. Izzar Arif dan Ustaz Aslin. Tuan-tuan bagi tepukan gemuruh kepada barisan esko dan kepimpinan kerajaan negeri. Dan sebagai penutup bagi kami semua mari kita laungkan takbir untuk menggegarkan dewan ini Hidup indahnya, hidup bersyariat. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sekian wassalamualaikum.